2 Samuel bab 19. Lalu kepada Yoab dikabarkan, "Ketahuilah, raja meratap dan berkabung kerana Absalom." Maka pada hari itu, kemenangan berubah menjadi perkabungan bagi seluruh pasukan, kerana pasukan mendengar orang berkata, "Raja berduka cita kerana putranya." Jadi, pada hari itu, umat memasuki kota secara diam-diam, seperti umat yang malu setelah melarikan diri daripada peperangan. Raja menyelubungi mukanya, lalu meratap dengan suara nyaring, "Oh putraku Absalom, oh Absalom putraku, putraku." Kemudian masuklah Yoab ke dalam rumah menghadap raja dan berkata, "Pada hari ini tuanku mencoreng muka semua hamba tuanku yang telah membebaskan nyawa tuanku, dan juga nyawa anak-anak lelaki dan perempuan tuanku, nyawa para istri tuanku, serta nyawa para gundik tuanku, dengan mengasihi orang yang membenci tuanku, dan membenci orang yang mengasihi tuanku. Pada hari ini tuanku menyatakan bahwa para pemimpin dan pegawai tidak bererti apa-apa bagi tuanku. Bahkan pada hari ini hamba tahu bahawa sekiranya Absalom masih hidup dan kami semua mati pada hari ini, maka hal itu pun akan dipandang baik oleh tuanku. Maka sekarang, hendaklah tuanku bangun, lalu keluar dan berbicara, menenangkan hati hamba-hamba tuanku. Hamba bersumpah demi Tuhan, jika tuanku tidak keluar, maka tidak ada seorang pun yang akan tinggal bersama tuanku malam ini. Dan hal itu akan menjadi hal yang terburuk bagi tuanku, berbanding dengan segala malapetaka yang pernah menimpa tuanku sejak masa kecil tuanku sampai sekarang ini." Kemudian bangunlah raja, lalu duduk di pintu gerbang. Maka kepada seluruh rakyat dikabarkan demikian, "Ketahuilah, raja duduk di pintu gerbang." Lalu datanglah seluruh rakyat menghadap raja. Sementara itu, orang Israel telah melarikan diri ke rumah masing-masing. Seluruh rakyat antara semua suku Israel berbantah-bantah. Kata mereka, "Rajalah yang melepaskan kita daripada cengkaman musuh-musuh kita, dan bagindalah yang membebaskan kita daripada cengkaman orang Filistin. Tetapi sekarang baginda melarikan diri dari negeri ini kerana Absalom. Sedangkan Absalom yang telah kita tabiskan untuk memerintah kita sudah mati dalam peperangan. Maka sekarang, mengapakah kamu berdiam diri sahaja dalam hal membawa raja kembali?" pesan semua orang Israel itu pun sampai kepada raja di kediamannya. Kemudian Raja Daud menyuruh orang untuk menemui para imam, yaitu Zadok dan Abiatar, dengan pesan, "Katakanlah kepada para tua-tua Yehuda demikian, mengapa kamu menjadi yang terakhir dalam hal membawa raja kembali ke istananya? Kamu saudara-saudaraku, dan kamu darah dagingku, lalu mengapa kamu menjadi yang terakhir dalam hal membawa raja kembali? Kepada Amasa haruslah kamu katakan, bukankah engkau darah dagingku? Biarlah Allah menjatuhkan azab kepadaku. Bahkan lebih lagi, jika engkau tidak kujadikan panglima tenteraku untuk seterusnya sebagai ganti Yoab." Demikianlah Daud mengambil hati semua orang Yehuda, sehingga mereka itu sehati sejiwa. Kemudian mereka mengutus orang untuk menyampaikan pesan ini kepada raja. "Silakan tuanku kembali bersama-sama semua anak buah tuanku." Maka kembalilah Raja Daud, lalu sampai di sungai Yordan. Sementara itu, orang Yehuda datang ke Gilgal untuk menyongsong raja dan membawa raja untuk menyeberangi sungai Yordan. Simei anak Gera, orang Benyamin yang berasal dari Bahurim itu, datang tergesa-gesa bersama orang Yehuda untuk menyongsong Raja Daud. Bersama-sama dia ada 1.000 orang Benyamin dan juga Ziba, pelayan keluarga Saul itu, berserta 15 anak lelakinya dan 20 hambanya. Mereka menyeberangi sungai Yordan untuk mendahului raja. Lalu mereka menanti di tempat penyeberangan untuk membantu keluarga raja dan untuk melakukan apa yang dipandangnya baik. Simei anak Gera sujud di hadapan raja setelah baginda menyeberangi sungai Yordan dan berkata kepada raja, "Janganlah tuanku perhitungkan kesalahan hamba, dan janganlah ingat-ingat akan perbuatan hamba yang jahat. Pada hari tuanku raja keluar dari Yerusalem,
lalu menyimpannya dalam hati. Hambamu ini menyadari bahwa hamba telah berdosa. Oleh sebab itu, lihatlah, pada hari ini hambalah yang pertama sekali datang daripada semua keturunan Yusuf untuk menyongsong tuanku raja. Akan tetapi, Abisai anak Zeruya berkata, Bukankah Simei patut dihukum mati karena dia telah mengutuk orang yang dilantik Tuhan? Kata Daud, Apakah sangkut paut aku dengan kamu, wahai anak-anak Zeruya? Sehingga pada hari ini kamu menjadi lawanku. Patutkah pada hari ini ada orang yang dihukum mati di Israel? Bukankah pada hari ini akulah raja atas orang Israel? Kemudian kata raja kepada Simei, Engkau tidak akan mati. Lalu raja bersumpah kepadanya. Cucu Saul, Mefiboset, juga datang menyongsong raja. Dia tidak membersihkan kakinya, tidak mencukur janggutnya, dan tidak mencuci pakaiannya sejak raja pergi, sehingga raja pulang dengan selamat. Sesampainya dia di Yerusalem untuk menyongsong raja, bertanyalah raja kepadanya, Mengapakah engkau tidak pergi bersama-samaku, Mefiboset? Jawabnya, Ya Tuanku Raja, hambamu ini telah diperdaya oleh Ziba. Kerana hambamu ini tempang, hamba berkata, pakaikan pelana pada seekor keldai bagiku. Aku akan menungganginya dan pergi bersama-sama raja. Tetapi dia memfitnah hambamu ini di hadapan Tuanku Raja. Meskipun demikian, Tuanku Raja adalah seperti malaikat Allah. Biarlah Tuanku melakukan apa yang baik di mata Tuanku. Kerana sesungguhnya seluruh kaum keluarga hamba hanyalah orang yang patut dihukum mati di hadapan Tuanku Raja. Namun Tuanku telah menempatkan hambamu ini antara orang yang makan di meja Tuanku. Hak apakah yang masih ada pada hamba untuk mengajukan tuntutan kepada raja? Kata raja kepadanya, Apakah gunanya engkau berkata-kata lagi tentang urusanmu? Inilah perintahku. Engkau dan Ziba harus membahagi-bahagikan ladang itu. Kata Mefiboset kepada raja, Kerana Tuanku Raja sudah pulang ke istana dengan selamat, biarlah dia mengambil semuanya. Barzilai orang Gilead itu juga datang dari Rogelim. Dia turut menyeberangi sungai Yordan bersama-sama raja demi menghantarnya sampai ke seberang sungai. Pada waktu itu, Barzilai sudah sangat tua, usianya 80 tahun. Selama raja tinggal di Mahanaim, dia menyediakan keperluan baginda, kerana dia seorang yang sangat kaya. Kata raja kepada Barzilai, Menyeberanglah bersamaku. Aku akan menyediakan segala keperluanmu bersamaku di Yerusalem. Kata Barzilai kepada raja, Berapa lama lagi kah hamba hidup, sehingga hamba harus pergi bersama raja ke Yerusalem? Umur hamba sekarang ini 80 tahun. Masihkah hamba dapat membezakan antara yang baik dengan yang jahat? Masihkah hambamu ini dapat mengecap apa yang hamba makan? Atau apa yang hamba minum? Masihkah hamba dapat mendengar suara penyanyi lelaki atau penyanyi perempuan? Mengapakah pula hambamu ini harus membebani tuanku raja lagi? Hanya sedikit saja hambamu ini berjalan untuk menyertai tuanku menyeberangi sungai Yordan. Lalu mengapakah raja harus memberi hamba ganjaran yang sedemikian? Izinkanlah hambamu ini pulang, supaya hamba dapat mati di kota hamba sendiri, dan dimakamkan di sisi ayah serta ibu hamba. Namun demikian, inilah hambamu Kimham. Izinkanlah dia menyeberang bersama tuanku raja, dan lakukanlah terhadapnya apa yang dipandang baik oleh tuanku. Kata raja, Kimham akan menyeberang bersamaku, dan aku akan melakukan apa yang kau pandang baik terhadap dia. Apa-apapun yang kau kehendaki daripadaku, akan kulakukan untukmu. Kemudian seluruh rakyat itu menyeberangi sungai Yordan bersama raja. Raja mencium Barzilai dan memohonkan berkat baginya. Lalu pulanglah Barzilai ke tempatnya. Raja berjalan terus ke Gilgal, sementara Kimham ikut bersamanya. Seluruh rakyat Yehuda dan juga separuh rakyat Israel membawa raja ikut bersama. Tidak lama kemudian, tampaklah seluruh orang Israel datang kepada raja dan berkata kepadanya, Mengapakah para saudara kami, orang Yehuda, mengiringi tuanku dengan diam-diam
lalu menghantar raja berserta keluarga dan semua orang yang menyertainya ke seberang sungai Yordan? Jawab kesemua orang Yehuda kepada orang Israel, Kerana raja sememangnya kerabat dekat kami. Mengapakah kamu marah hanya kerana perkara ini? Adakah kami makan sesuatu atas pembayaran raja? Apakah baginda menganugerahkan sesuatu kepada kami? Tetapi orang Israel menjawab orang Yehuda, kata mereka, Kami mempunyai 10 bahagian atas raja, dan kami pun lebih berhak atas Daud daripada kamu. Mengapakah kamu memandang rendah terhadap kami? Bukankah kami yang pertama-tama mengusulkan untuk membawa raja kita kembali? Namun begitu, kata-kata orang Yehuda lebih keras daripada kata-kata orang Israel. 2 Samuel bab 20. Kebetulan di sana ada seorang yang rendah akhlak bernama Seba anak Bikri, seorang Benyamin. Dia meniup sangkakala dan berkata, Kita tidak mendapat bahagian daripada Daud. Kita tidak mendapat harta pusaka daripada anak Isai itu. Pulanglah ke kemah masing-masing, wahai orang Israel. Maka semua orang Israel berhenti mengikuti Daud. Lalu mereka mengikuti Seba anak Bikri. Akan tetapi, orang Yehuda tetap setia mengikuti raja mereka dari sungai Yordan ke Yerusalem. Daud pun sampai di istananya di Yerusalem. Lalu dia mengumpulkan 10 orang gundik yang ditinggalkannya untuk menunggui istana. Lalu menempatkan mereka di sebuah rumah yang dijaga. Dia menyediakan keperluan mereka, tetapi tidak meniduri mereka. Maka mereka dipencilkan sehingga hari kematian mereka, dan mereka hidup seperti balu. Kemudian raja berkata kepada Amasa, Kerahkanlah bagiku orang Yehuda dalam 3 hari, dan kamu hadirlah lagi di sini. Maka pergilah Amasa mengerahkan orang Yehuda. Akan tetapi, dia berlambat-lambat sehingga melebihi batas waktu yang ditentukan baginya. Lalu kata Daud kepada Abisai, Sekarang Seba anak Bikri akan mencederahkan kita lebih daripada Absalom. Jadi, bawalah hamba-hamba tuanmu dan kejarlah dia, supaya jangan dia merebut kota-kota yang berkubu dan terselamat daripada kita. Lalu keluarlah orang Yoab, orang Kreti, orang Pleti, dan semua kesatria untuk mengikutinya. Mereka keluar dari Yerusalem untuk mengejar Seba anak Bikri. Ketika mereka berada dekat dengan batu besar di Gibeon, datanglah Amasa menemui mereka. Pada waktu itu, Yoab mengenakan pakaian perang dengan ikat pinggang dan sebilah pedang bersarung yang tersandang di pinggangnya. Ketika dia melangkah maju, pedang itu terjatuh. Kata Yoab kepada Amasa, Engkau sihat, saudaraku? Lalu Yoab memegang janggut Amasa dengan tangan kanannya untuk mencium dia. Tetapi Amasa tidak memperhatikan pedang yang ada di tangan kiri Yoab. Lalu Yoab menikamkan pedang itu ke perutnya, sehingga isi perutnya terburai ke tanah. Yoab tidak perlu menikam Amasa lagi, karena dia sudah mati. Setelah itu, Yoab dan Abisai, adiknya, mengejar Seba anak Bikri. Salah seorang anak buah Yoab berdiri di sisi jenazah itu dan berkata, Sesiapa yang menyukai Yoab dan sesiapa yang memihak kepada Daud, ikutilah Yoab. Pada waktu itu, Amasa terguling di tengah jalan raya dengan berlumuran darah. Ketika dilihatnya seluruh rakyat masih berdiri di situ, disingkirkannya jenazah Amasa dari jalan raya ke padang. Lalu ditutupnya jenazah itu dengan sehelai kain, karena setiap orang yang berlalu di sampingnya berhenti di situ. Setelah jenazah itu dipindahkan dari jalan raya, barulah seluruh rakyat berjalan mengikuti Yoab untuk mengejar Seba anak Bikri. Seba telah melintasi semua daerah suku Israel sampai Abel Bet Maaka. Semua orang Bikri telah berkumpul lalu mengikutinya juga. Kemudian datanglah anak buah Yoab mengepungnya di Abel Bet Maaka. Mereka mendirikan sebuah benteng di hadapan kota itu sedemikian rupa, sehingga benteng itu berada dekat dengan tembok kota. Seluruh pasukan yang menyertai Yoab pun menggempur tembok itu untuk merobohkannya. Kemudian berserulah seorang perempuan yang bijak dari dalam kota itu, Dengarlah,
Dengarlah, tolong katakan kepada Yoab, datanglah mendekat kemari, supaya hamba dapat berbicara dengan Tuan. Ketika Yoab datang mendekat, bertanyalah perempuan itu, Adakah Tuan ini Yoab? Jawabnya, Ya, kata perempuan itu kepadanya. Dengarlah kata-kata hambamu ini. Jawabnya, aku dengar. kemudian berbicaralah perempuan itu, katanya, Pada zaman dahulu, orang biasa berkata begini, mintalah petunjuk di Abel, dan demikianlah cara mereka menyelesaikan perkara. Hamba seorang daripada kalangan yang suka akan damai dan setia di Israel. Tuan berikhtiar untuk memusnahkan sebuah kota, yaitu sebuah kota induk di Israel. Mengapakah Tuan hendak menelan habis harta pusaka Tuhan? Lalu Yoab menjawab demikian, Janganlah aku sekali-kali menelan atau memusnahkan. Bukan begitu maksudku. Akan tetapi, seorang daripada pergunungan Efraim, namanya Seba, anak Bikri, telah berniat menghancurkan Raja Daud. Serahkan sahaja dia, maka aku akan meninggalkan kota ini. kata perempuan itu kepada Yoab. Baik, kepalanya akan dilemparkan kepada Tuan dari tembok ini. Kemudian pergilah perempuan itu mendapatkan seluruh rakyat secara bijak. Lalu mereka memenggal kepala Seba anak Bikri dan melemparkannya kepada Yoab. Maka Yoab meniup sangkakala. Lalu bubarlah mereka dari kota itu dan masing-masing ke kemahnya. Setelah itu, kembalilah Yoab ke Yerusalem menghadap raja. Yoab mengepalai seluruh tentera Israel. Benaya anak Yoyada mengepalai orang Kreti dan orang Pleti. Adoram mengepalai para buruh paksa, manakala Yosafat anak Ahilud menjadi pencatat sejarah. Saya menjadi juru tulis, sementara Zadok dan Abiatar menjadi imam. Ira orang Yair itu juga menjadi imam bagi Daud. 2 Samuel bab 21. Pada zaman Daud berlakulah kebuluran selama 3 tahun berturut-turut. Oleh itu, Daud mencari petunjuk daripada Tuhan. Lalu Tuhan berfirman, Hal itu berlaku kerana Saul dan keluarganya berhutang darah kerana dahulunya dia pernah membunuh umat Gibeon. Kemudian raja memanggil orang Gibeon untuk berbicara dengan mereka. Orang Gibeon itu tidak termasuk orang Israel, melainkan sakibaki orang Amori. Orang Israel telah mengikat perjanjian dengan bersumpah kepada mereka. Tetapi Saul berikhtiar membunuh mereka dengan penuh semangatnya membela kepentingan orang Israel dan Yehuda. Tanya Daud kepada orang Gibeon, Apakah yang dapat kulakukan bagimu? Dan dengan apa dapat kuadakan perdamaian, supaya kamu dapat memohonkan berkat bagi harta pusaka Tuhan? Jawab orang Gibeon kepadanya, Perkara yang ada antara kami dengan Saul dan keluarganya bukanlah perkara emas atau perak. Kami pun tidak ada niat membunuh sesiapa di Israel. Lalu berkatalah Daud, Apa yang kamu katakan akan kulakukan bagimu? Kata mereka kepada raja, Raja Saul hendak membinasakan kami semua, supaya kami lenyap dari seluruh Israel. Serahkanlah kepada kami 7 orang anak lelaki orang itu. Kami akan menggantung mereka di hadapan Tuhan di Gibea, kota Saul, pilihan Tuhan itu. Kata raja, Mereka akan kuserahkan. Tetapi raja berasa sayang kepada Mefiboset, anak Yonatan, anak Saul, kerana ada sumpah demi Tuhan antara mereka, yaitu antara Daud dengan Yonatan, anak Saul. Jadi, raja mengambil kedua-dua anak lelaki Rispa, anak Aya, yang dilahirkannya bagi Saul, yaitu Armoni dan Mefiboset, dan kelima-lima orang anak lelaki Merab, anak Saul, yang dilahirkannya bagi Adriel, anak Barzilai, orang Mehola itu. Diserahkannya mereka ke tangan orang Gibeon, yang seterusnya menggantung mereka di bukit, di hadapan Tuhan. Matilah ke-7 orang itu bersama-sama. Mereka dihukum mati pada hari pertama musim menuai, yaitu pada permulaan musim menuai barley. Kemudian, Rispa, anak Aya, mengambil kain perkabungan dan membentangkannya bagi dirinya di atas batu pejal.
Sejak permulaan musim menuai, sampai air hujan tercurah dari langit ke atas jenazah mereka, tidak dibiarkannya burung-burung di udara hinggap ke atas jenazah mereka pada siang hari, ataupun binatang-binatang liar pada malam hari. Ketika diberitahukan kepada Daud apa yang dilakukan oleh Rispa anak ayah, gundik Saul itu, pergilah Daud mengambil tulang belulang Saul dan tulang belulang Yonatan anaknya daripada warga Yabesh Gilead. Dulu, orang Yabesh Gilead mencuri tulang-tulang itu dari tanah lapang di Bet-Sean, tempat orang Filistin menggantung mereka pada waktu orang Filistin membunuh Saul di Gilboa. Dari sana, Daud membawa tulang belulang Saul dan tulang belulang Yonatan anaknya. Maka tulang belulang orang yang digantung itu turut dikumpulkan. Kemudian tulang belulang Saul dan Yonatan anaknya dikebumikan di tanah Benyamin, di Zela, dalam kubur Kish ayahnya. Segala sesuatu yang diperintahkan oleh raja pun dilaksanakan, dan setelah itu Allah mengabulkan doa untuk negeri itu. Ketika terjadi lagi peperangan antara orang Filistin dengan orang Israel, berangkatlah Daud bersama anak buahnya. Mereka memerangi orang Filistin sampai Daud menjadi letih lesu. Yishbi Benob, seorang daripada keturunan raksasa yang menyandang sebilah pedang baru dan yang berat tombaknya 300 shikal gangsa, bermaksud membunuh Daud. Tetapi Abisai anak Zeruya datang membantu Daud, lalu menyerang dan menumpaskan orang Filistin itu. Setelah itu, anak buah Daud mendesaknya, "Jangan lagi tuanku maju berperang bersama-sama kami, supaya jangan tuanku memadamkan pelita yang menerangi Israel." Setelah itu, terjadi lagi peperangan dengan orang Filistin di Gob. Pada waktu itu Sibkai, orang Husa, menewaskan Saf yang termasuk keturunan raksasa. Kemudian terjadi lagi peperangan dengan orang Filistin di Gob. Elhanan anak Yaare Oregim, orang Betlehem, menewaskan Goliat orang Gad, yang batang tombaknya seperti kayu penggulung para tukang tenun. Selanjutnya, peperangan terjadi lagi di Gad. Di sana, ada seorang yang tinggi perawakannya. Kedua-dua bola tangan dan kakinya berjari 6. Jadi, jarinya berjumlah 24. Dia juga termasuk keturunan raksasa. Ketika orang itu mencemu orang Israel, maka Yonatan anak Simea, abang Daud, menewaskannya. Keempat-empat orang itu keturunan raksasa di Gad. Mereka tewas di tangan Daud dan di tangan anak buahnya.